awak, kalau betul kan awak sayangkan seseorang tu kan, kenapa awak tak boleh nak bagi dia peluang kedua untuk dia berubah? Kita semua manusia pernah buat silap. Bezanya kecil besar, cepat lambat je. Kalau awak betul ikhlas sayangkan dia, awak ubah dia, awak bimbing dia, bukan awak tinggalkan dia semata-mata harapan untuk dia bahagia tanpa awak kat sisi dia. Salah. Awak fikirlah, kalau orang tu dah sayangkan awak, takkan dia nak tinggalkan awak semata-mata untuk orang lain? Orang tak ada akal je macam tu. Kalau betul ikhlas sayangkan dia, awak bagilah dia peluang kedua. Cuba ubah dia, bimbing dia ke arah yang lebih baik, supaya dia pun rasa macam bahagia je dengan awak. Dia mampu hidup dengan awak, dia takkan tinggalkan awak. Manusia ni jahat mana pun, kalau dengan orang yang dia sayang, dia kalah. Awak ego lah tinggi mana pun, awak tetap kalah dengan rindu. Awak fikirlah awak, awak jangan sebab ego awak hilang orang yang awak sayang. Ingat tu sampai bila-bila.